Oke guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So yang masih baru dengan channel saya, jangan lupa kamu tekan like dan subscribe. Dan yang sudah subscribe, welcome back to my new video. Oke, dalam video hari ini saya nak kongsikan kepada korang semua satu jam tangan yang bagi saya dia sangat ikonik dan sangat vintage. Oke, jam tangan yang saya nak kongsikan kepada korang adalah yang ni. So kalau korang lihat kat sini, memang korang dah tahu apakah jam itu. So ini adalah Casio F91W. Ini bukanlah model yang terbaru daripada Casio. So Casio F91W ini telah dikeluarkan pada tahun 1989, di mana ianya telah diperbaharui selepas model DW240 yang diperkenalkan pada tahun 1984. Jadi kalau kita lihat pada timeline F91W ini, ianya sudah pun wujud 30 tahun yang lepas. Dan pada masa ianya dikeluarkan, ianya cuma ada satu varian saja kalau tak silap saya lah, iaitu berwarna hitam. Tapi masa sekarang ini ianya telah didatangkan dengan berbagai jenis varian. So varian yang saya dapat adalah berwarna military green. So dia juga ada sebab kenapa Casio F91W ini masih lagi popular sehingga kini. So yang pertama sekali adalah dia punya price. So saya membeli Casio F91W ini kurang daripada RM60. Dan yang kedua adalah ketahanan bateri. So Casio memang terkenal lah dengan ketahanan dari segi bateri. Dan kalau kita lihat features pada Casio F91W ini, ianya tiada benda yang canggih seperti kita lihat pada jam tangan pada masa kini. So ianya ada stopwatch, ada alarm, 24 hours format dan tarikh. So it is a very basic feature untuk jam tangan. Dan kalau kita lihat pada luaran Casio F91W ini, ianya juga sangat simple dan very minimalist. Ianya cuma ada 3 button, 2 button pada sebelah kiri dan 1 button pada sebelah kanan. Dan size bezel to bezel pula lebih kurang 37mm, di mana bagi saya ianya agak kecil untuk jam tangan pada masa kini. Tapi ianya subjektif, sebab ada certain orang suka jam tangan yang kecil dan ada yang suka jam tangan yang besar. So kalau korang yang nak show off jam tangan korang, so Casio F91W ini memang tak sesuai lah. Sebab jam tangan ini dia cheap, dia kecil dan dia tak ada wow factor. Dan selain daripada itu, ianya juga mempunyai LED light, di mana ianya bukan jenis yang menyala pada semua skrin, tapi ianya menyala pada bahagian sebelah kiri sahaja. Jadi masalahnya adalah ianya agak sukar untuk kita lihat skrin jam tangan Casio F91W ini pada waktu malam. Dan dari segi build quality pula, untuk body Casio F91W ini ianya diperbuat daripada hard plastik, dan dia punya strap pula diperbuat daripada rubber, di mana ianya agak selesa untuk digunakan. So Casio F91W ini bagi saya ianya mempunyai nilai estetik ataupun sentimental value. So barangan yang ada nilai estetik ini, ianya tidak kira sama ada ianya murah ataupun mahal, baru atau lama, ianya tetap bernilai. Tapi jam tangan ini taklah consider rare sebab productionnya still going on. Dan ada juga jenis orang yang suka memakai benda yang lama, sebab kadang-kadang kita pun agak bosan dengan teknologi yang terbaru pada masa kini. Sebab kalau korang lihat sekarang ini dah banyak orang prefer memakai smartwatch, di mana ianya boleh berfungsi lebih daripada jam tangan yang biasa. Tapi masalahnya ialah bateri. So kita kena charge sekiranya ianya dah low power. Di mana kalau korang guna jam tangan yang biasa, kita tak perlu nak kisah pasal bateri. Dan pendapat saya, Casio F91W ini ianya mengimbau kembali 20 tahun lepas, di mana saya masih berada di bangku sekolah. So pada masa itu, kalau korang memiliki Casio F91W, korang adalah orang yang paling bertuah dan paling bangga sekali. Jadi korang pun tahulah, masa kita masih budak-budak, memang kita suka nak show off apa yang kita ada dengan rakan-rakan kita lah. Jadi show off jam tangan pada masa itu memang sangat popular. Dan kita juga tak tahu sama ada jam tangan yang kita dapat itu dia fake ataupun original. Yang penting kita nak show off pada kawan-kawan kita. Dan sebelum saya lupa satu perkara, kalau korang nak cek sama ada jam tangan korang ni fake ataupun original, korang tekan dan hold button sebelah kanan. So sekiranya ada tulisan Casio terpapar, bermakna jam tangan Casio korang adalah yang original. Dan saya rasa korang boleh consider Casio F91W ini untuk koleksi jam tangan korang. Kalau korang tanya,
pendapat saya lah, saya membeli Casio F91W ini sebab saya suka dia punya design, dia sangat simple. Lepas itu dia nampak sangat retro lah. And then dia sangat ringan. Lepas tu dia punya rubber strap ini dia sangat selesa. Jadi jam ini kalau nak lucut daripada tangan korang pun dia susah lah. Kalau korang yang suka jam tangan yang simple, lepas tu dia nampak sangat minimalis, and then harga dia murah, and satu lagi dia punya bateri yang sangat tahan lama, saya rasa korang boleh consider Casio F91W ini. Jadi sekiranya korang yang berminat nak tengok Casio F91W ini ataupun korang yang nak tambah koleksi jam tangan korang, saya akan sertakan link produk dalam video description. Oke guys, itu sahaja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.